Susulan kejadian culik di perairan Pulau Gaya Samporna Selasa lalu, Polis Lahad Datu mengesahkan pemilik pukat tunda berkenaan Ruslan atau Nasir Sarapin, 39 tahun, dibebaskan awal pagi tadi. Ruslan selamat sampai di Lahad Datu pada pukul 7 pagi tadi dan polis sedang mengambil keterangan daripadanya. Ruslan ialah saja Nasir. Kita akan semak. Pukul 7 tadi, dia katanya ada satu mangsa telah dibebaskan dan sekarang berada dekat Lahad Datu. Kita tengah bersama dengan pihak polis Lahad Datu, kita tengah menyemak adakah macam mana dia punya cerita sebenarnya semasa kejadian tersebut. Dato' Abdul Rashid berkata siasatan lanjut sedang dilakukan pihak polis berhubung pembebasan beliau selepas diculik sekumpulan 6 orang bersenjata dipercayai kumpulan Abu Sayyaf di perairan Semporna. Dalam kejadian kira-kira pukul 9.30 malam itu, Ruslan diculik semasa sedang menangkap ikan bersama-sama 26 anak kapalnya, bagaimanapun anak kapalnya hanya diculik.